Ah, sudah. Sudah. Siaplah, lambat pula dia. Ah, sudah. Kita jadi kotak. Hello, my friend. Yo, hello guys, welcome back to my channel. Hari ni aku nak main game baru, Hide Online. Okay, maksudnya sembunyi online lah. Kalau diterjemahkan lah bahasa Melayu. Okay, sebelum aku mulakan, jangan lupa subscribe guys. Subscribe itu gratis. Okay, jom kita mulakan. Alright. Okay, game ni kita boleh jadi manusia dengan boleh jadi barang guys. Aku pun baru download game ni, saja cuba main-main kan. Tengah bosan ni. Jom kita tekan play. Okay, kita tengah loading. Alright. Nampak. Okay. Nampaknya dia orang tengah sembunyi guys. Okay. Okay, sekarang kita jadi apa ni? Okay guys, kita jadi peti ais. Kita jadi peti ais pula ni apa? Okay, kita jangan gerak. Dia tak nampak kita. Santai. Dia tak nampak. Okay, cun. Dia tak nampak. Santai. Dia tak tahu. Dia tak tahu guys. Santai, biar aja. Okay, kita senyap. Kita tengok berapa lama kita boleh bertahan guys. Okay, kita ada 19 minit lagi. Okay, kita jumpa. Oh, tak kantor. Jangan gerak. Diam. Oh, dia tak tahu. Okay, best juga game ni. Dia kena sembunyi je sebenarnya. Kita jadi je barang apa-apa yang kita nak. Okay, buat sementara ni aku tak nak tukar. Aku jadi je ni. Biar je. Alright. Kita tengok siapa menang. Kita menang lah guys. Come on lah. Okay, sekarang kita jadi manusia pula. Human. Okay. Kita jadi siapa yang menyamar jadi barang sekarang. Kita usah-usah. Kita tengok dulu. Kita tengok. Santai. Okey. Dah, tu dah. Okey, kita tembak eh. Kita jumpa, kita tembak. Ah, sudah. Jadi haiwan pula. Okey, dia lari guys. Bukan. Okey, tak apa. Tak apa, kita cari. Santai. Alright. Nice, kita dapat bonus satu guys. Aku tak tukar nama lagi. Okay, santai. Kita tengok. Satu. Bukan. Alright, kita cari. Tak apa, jangan putar asa. Santai. Lagu dia. Okay. Kita ada jumpa benda. Okay, mana dia? Dia menghilang. Dia keluar lah. Tu dia. Siot tu. Tak, kau jadi ni pula. Sekejap, mana dia? Dia sembunyi eh. Santai, tak apa. Yes, kita dapat bunuh dia akhirnya. Kita pun santai. Ada lagi kat atas. Okay, tu dia. Mana dia pergi?
buka buka buka. Nanti. Tak ada dia, tak ada kat sini. Oh, laju eh dia lari. Mana dia? Mana dia? Alright. Mati dia guys. Okay. Okay, okay, kita cek lagi, kita cek lagi. Okay. Kita cari. Oh, ada banyak. Siap aku jadi ayam. Oi, laju dia lari, guys. Oi, dia lari. Alamak, mana dia? Balik, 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 balik. Nice. Ah, oh, sembunyi dia kat atas. Siap. Dia lari, guys. Dia lari, guys. Tak apa. Jom, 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 jom. Eh, mana dia? Cari dia, cari dia, cari dia. Jangan kasi muka, jangan kasi muka. Alright, mana dia? Mana dia lari? Nah, tu dia. Yes, mati dia. Okay, kita tak boleh isi pun. Okay, okay. Cepat, cepat. Jadi tandas ni ada dua, ada satu pula. Hantu wing. Alright. Okay. Kali ni kita jadi jamban pula, guys. Okay, santai. Ini kita tenang eh. Relax eh. Tak tukar jadi apa. Jadi tandas je. Ada kita selamat ataupun tidak. Okay, santai, santai. Tak kantoi, tak kantoi. Okay, yang kalau ada, korang ada tengok gambar pop ni, ini sebenarnya macam kita nak tukarkan dia jadi haiwan buat sementara untuk kita larikan diri sebenarnya. Jadi tak kantoi. Okay, kali ni kita duduk diam je. Aku nampak ada seorang lari. Santai, santai, santai. Janganlah keluar spek mata tu, nanti orang nampak. Jangan. Ah, sudah. Sudah. Sudahlah, lambat pula ni. Ah, sudah. Kita jadi kotak. Hello my friend. Okay. Okay, jangan gerak, jangan gerak. Santai, santai. Santai. Oi, jangan gerak, oi. Ada orang. Okay, relax, relax. Santai, santai, santai. Santai, kita jadi kotak, kita jadi kotak, kita jadi kotak, guys. Relax, relax. Hello, hello. What is your name? Happy kita. Okay, santai, santai, santai. Kita jadi kotak, guys. Eh, ada orang, ada orang. Okay, okay, okay. Shh, shh, shh. Tak kata, tak kata. Tak kata, tak kata. Jangan, jangan, jangan. Jangan. Oh, selamat. Alamak, ada lagu pula. Aduh, kantoi. Lari. Eh, mana ada jalan sini? Aish, kita kena. Siut lah. Oh, lagu tu kira kita jadi ni lah, guys. Betul-betul. Asal aku jadi topi pula ni. Kita jadi topi ni. Kita kena senyap. Kita santai-santai, kita jadi topi keselamatan. Ah, sudah. Dia pasang lagu pula. Dah, dah, dah. Dah. Dah, anjing. Kita diam je kat sini, santai je. Ada orang datang, ada orang datang. Cepatlah, selamatkan aku, please. Okay, okay, kita nak menang, kita nak menang. Nice, 3, 2.
1-1 kita menang. Woo, kita menang guys. Nice. Okay, kita senyum. Yeah, kita dapat like, best player. Nice, thank you guys. Yeah, thank you guys. Okay guys, game ni sampai di sini sahaja. Ini hanya hiburan je guys sebenarnya game ni. Aku main suka-suka je. Okay, kalau korang nak aku main lagi, target 5 like aku akan main. Okay, 5 like je lah kan. Kalau 10 ke tu, lebih tu rezeki lah namanya. Okay, jangan lupa yang suka menonton game ni, nak try main, jangan lupa share dekat member video aku ni. Okay, thanks for watching guys. On reality, throwing everything that bites me, even my knee. I wanna sit back and set myself free. Set myself.